Dieng kereta maya reo celawa. Are? Kenapa bau tia? Malku mayu pun berapa bis kak? Ah, di abu apa kak bang? Ini nak kejit nam. Sama sanggup juga kena cakamar ni. Apa ni? Ani do. Saja. Ini udah dekat ya. Aura. Eh, Sanggo! Dilem imanya, dia yang pilih jasa lo dilem imanya.